Ay, mau cycle bang. Deh, kalung si vale ke cycle tu ni video kita akan boleh. Anak sama omongnya. So guys, welcome back to another video. Dunia video yang upload tu sudah. Doi le gol seng to, cuman zaman dia ni awak kan kami season. Third second semester zone lah. Tazo video kahin sim vina hilah. Hici video he. University diving team nak kahin ni kan. Nah, nombi ala cain. Apa nak cain sen university vina. Tuin, madang saya tam talawin video sana. Balban nak tahu. Zai. Ni nak kacau ni ni ni. Semua mana bah? Jom mula kuih nanti jangan nampak. Cepat. Nah semua mana bah kuih nanti. Kau, kita tunggu. Rose. Oh Rose. Nah kuih nanti cuma kuih nanti seminggu mah. Yeah. Hai Loki. Tu ni tu cuma hilal le. Ijil ni aduh hiti ni je, lama je panas. Kabel hongsai tu ngon nangin nak ke kasih pak. Production yo kan nak. Tu ni hiti hiti je, sih kau nang yo. Thank you. ไม่ใช่หรอไล่ยำสังคมกินลุงโตตาปนิลาจะเป็นบางปลาที่เป็นเซนอะไรแบบบุ้นปลาลงจะต้องหากินพันล้มลงในน้ำมันปลาลงไหลน้ำมันทางปลาตัวเซนนะถ้าปลาเล็บบุ้นปลาลงจะต้องหากินพันล้มลงในน้ำมันปลาลงไหลน้ำมันทางปลาตัวเซนนะถ้าปลาสมองมองกับพันล้มลงจะมาเนี่ยนั่นตีหรือเปล่า Yes ใช่ก็ไปกับเลยกับลุงมูเปกาลีจากนั่นเนาะในสเตย์เลยกับมูนารีมเตะเก็บมันทำไมอปันอปันเนี่ยบาลมาแล้วกันกับดินดินแบบใจพี่ก็ใช่ก็ที่อันที่ไล่สุ่งอะไรนะเนี่ยอีจานุ่มๆนั่นนะสุ่งๆก็เรียกเอากินหันเจ็ดยาก็เตะมองๆใช่ก็บังอารมณ์สบายเลยก็ใช่ก็ทุนี video kita akan boleh. Lazong hua kia hat un kit rin. Momo mong kun yan ti tia nasa ka kia rin. Zoi zoi. Kui tu ham zoi. Kui tu ham zoi zoi. Jila ya an. Kui kia hot bu. Pipi dong. Jila ya hi hianu, zozoi pina tua he, anti Elizabeth mu, ponto momong he, nasa momo, nasa momo, ji kungkin na kapi ekit deh he, Dia pihu sama aku tu he, yang mu zoh he kei dengah, panah he. Jenji dan he, tu ni blok cebol blok lahi he, nanti dia sepek kei he, jom kita hensai nombai. Sian lung day, nasa mong mo. Neos,
Baik kamu, kamu wow. Sama. Oh my god. Ahun pang tu kap tu wei. Ahun pang, tapi aku rasa dia awak yang pian. Ngah hon. Ngah tu pang anjeu ni hon. Nah, nampak nak cium wah. Asal asal kita lain pasal lah dia na. Eh ha. Mau cium kita na lain. Apa awak lagi? Asal saya kalau pang guna. Pagar bro. Ayah, ni kopi lah ini tak ni. I blog lo report ni lo tu mau tanah. Asan pa tu na. Mai contract tu rei. Asama. Mai lu si ya te. Asan lo tak. Bila kan hi tu na wei. Baik, kau dah menu ya Rosu. Sama. Ah, bukan. Hah? Tong gimana? Mubang tabang nanti, lagu gimana? Tahi, kahin ni apa dua kita? Ya, baiklah. Oh, tenang saja. Enggak aneh, enggak aneh penuh. Oh, itu. Kau enggak tahu. Dunia ini, loi pahit sebesar le. Cuma tak nak ho, niin ho kan kisah tay. Jadi tu, mah eh. Bulang patah ya. Ini sama omongnya. Muncul mahal tu ya. Wow, mulu le mulu palo, ti mulu le mulu palo. Nelau pan, nelau nu na, na. Nang tu kau nu deh cepat ni lau ngan. She's mine. She's mine. Wow. Wow. Kau ngomong. Gunungan, gunungan. Nah, apa lama ni? Say. Wow, mai lagi. Gay he mai. Mai le, bun pa. Ada semua ngomong. Wow, kau mahu lagi anu na? Anu, wow. Yo, this is me, funny singer. Wow. Okay, mom, I didn't win. Okay, mom, I didn't win. Why, me, but fun, no win. Wow, see, the Zoe. To the world. Yeah. It's me, myself. Ah. Ah, here. What's your name? Video to you, thank you, Tai. To I pang up. To I had a Tai good time. Pretty hell, Gulang Pata in that. Long di bolo na cuy deh, no wazara he na, no support zara dam ta yang mungkin mengakhir. Kebun sih kita tahu na, ni kau perlu apa cuy.
serap. Nih ngayon lupa sih masuk. Sama omongnya.